Hai pelajar, salam bertemu kembali. Apa khabar? Cikgu nak sambung bahagian berikutnya iaitu berkaitan dengan syarikat multinasional. So syarikat multinasional ni ada empat aspek utama ya. Satu, kamu kena tahu apakah maksud syarikat multinasional dan juga ciri-ciri dia. Yang kedua, kenapa syarikat multinasional ni menjadi sebuah syarikat multinasional? Okey, iaitu tujuan dia. Okey, dan yang ketiga, apakah cabaran syarikat multinasional yang kita bincang dalam bahagian lima ya? Iaitu lima cabaran, iaitu cabaran struktur organisasi, kawalan pengurusan, politik dan perundangan, okey, sosial, budaya dan juga ekonomi. Okey, so kali ni kita bincang apakah risiko syarikat multinasional. Risiko ni kita ada risiko ekonomi, politik, kredit, pemilikan negara, pengantaran balik modal dan dividen dan juga kadar pertukaran wang. Ini fakta khusus ya kena sebut dengan betul. Okey, so ada enam risiko yang dihadapi oleh sebuah syarikat multinasional Nasional. Okay, kita perhatikan satu demi satu. Menerangkan maksudnya, kamu kena bagi contoh yang sesuai. Okay. Nah, kita mula dengan yang pertama, risiko ekonomi. Okay. Tu, so, kenapa berlaku risiko ekonomi? Kerana pengamalan sistem ekonomi yang berbeza. Setiap negara mungkin mengamalkan sistem yang berbeza. Ada yang mengamalkan perancangan pusat. Maksudnya, kawalan kerajaan yang sangat ketat. Okay. Campuran. Ada swasta dan kerajaan. Kapitalis maksudnya kebebasan. Okay? So, ini akan beri kesan kepada kuasa beli penduduk setiap negara. Kapitalis ni kuasa beli tinggi berbanding dengan perancangan pusat. Okay? So, risiko ni boleh juga disebabkan oleh masalah kemelesetan ekonomi atau inflasi. Okay? Meleset maksudnya kuasa beli pengguna akan menurun. So, permintaan untuk produk syarikat multinasional akan merosot inflasi boleh menyebabkan kejatuhan nilai wang okey ini menyebabkan kos pengeluaran meningkat okey contoh keadaan ekonomi Malaysia di Malaysia menjejaskan prestasi perniagaan syarikat multinasional kerana jualan dan keuntungan merosot risiko ya jadi explain yang benda negatif ni yang benda yang tak baik okey so kalau ekonomi negara kita meleset menyebabkan prestasi syarikat multinasional merosot kerana jualannya akan berkurang yang kedua risiko politik. Jangan confuse dengan cabaran ha? Cabaran tadi politik dan perundangan. Bila sebut risiko kita hanya kaitkan dengan risiko politik saja. Okey. Ini sistem pemerintahan yang berbeza. Okey. Risiko operasi. Okey, kedudukan operasi terancam disebabkan oleh perubahan undang-undang dan penetapan cukai. Okey, macam sekarang ni kerajaan tidak menggalakkan pekerja asing. So ada kesan pada a uh, perniagaan syarikat multinasional penetapan cukai okey dasar policies ah mungkin kerana ketidakstabilan politik ah, boleh meningkatkan risiko kepada perniagaan antara bangsa yang terlibat dalam ah, contohnya syarikat multinasional okey contoh kenaikan gaji minimum di Malaysia menyebabkan kos operasi syarikat multinasional di Malaysia meningkat ha kesan okey kesan daripada dasar yang diperkenalkan oleh kerajaan Malaysia okey yang ketiga, risiko kredit. Risiko kredit maksudnya, pengeksport gagal mendapat bayaran daripada pengimport. Ini risiko. Okey, kita dah jual barang kepada negara pengimport. Tapi masalahnya pengimport tak nak bayar. Okey, kenapa tak nak bayar? Mungkin mereka tak mampu bayar balik pinjaman. Okey. Mungkin di negara sana berlaku kemelesetan ekonomi, ada pergolakan politik okay? ataupun mungkin kerana pengimpor sudah menjadi muflis. Ha, ini risiko yang kita kena tanggung. Contohnya kita menjual barang ke sebuah syarikat di negara Syria contohnya. Syria ni sekarang berlaku peperangan, pergolakan politik. So pengimpor di negara Syria mungkin tak bayar balik kepada kita. So ini risiko. Okay? Risiko kredit dan kredit maksudnya gagal mendapat bayaran. Okey, mereka terbayar kepada kita. Okey. Contoh sebuah syarikat multinasional menghadapi masalah untuk mendapatkan bayaran daripada sebuah syarikat pengimport yang operasi di negara yang mengalami kemelisitan ekonomi. So, mereka tak nak bayar sebab negara tu ada masalah ekonomi. Okay? Atau yang boleh bagi contoh, negara yang mengalami peperangan, mungkin pengimport menjadi hopeless dan sebagainya. Okay? Yang keempat, risiko pemilikan negara. Ha, tadi kita dah bincang dalam konsep kan? Okey. Iaitu pengambil alian sesebuah perniagaan asing oleh kerajaan yang memerintah. So, syarikat ni diambil alih secara paksaan oleh kerajaan. Take over secara paksaan. Okey. So, pengambil alian ni boleh dibuat secara expropriation atau confiscation. Expropriation maksudnya ada membayar pampasan. Confiscation maksudnya langsung tak ada apa-apa pampasan. Okey. So, ini berlaku bila ada perubahan pemerintah negara. Okey katakan dulu pemerintah ni mengamalkan sistem kapitalis. sekarang ni dia mengamalkan sosialis atau komunis menyebabkan perubahan. Bila berlaku perubahan menyebabkan risiko pemilikan negara. Okey contoh perubahan pemerintahan demokrasi kepada pemerintahan komunisme menyebabkan negara tuan rumah akan mengalami mengambil alih syarikat multinasional tanpa membayar sebarang pampasan. So, bila ada perubahan sistem pemerintahan ni adalah risiko Ha, syarikat kita mungkin diambil alih oleh kerajaan. Okey. Yang kelima, risiko pengantaran balik modal dan dividen. Ha, ini maksudnya negara tu mungkin menyekat aliran keluar keuntungan dari operasi anak syarikat ke negara asal syarikat induk. Ha, contohnya katakan sebuah syarikat Jepun ada anak syarikat di Malaysia. Anak syarikat Malaysia yang ada di Malaysia ni mereka dapat untung bila dia nak bawa balik untung ke negara Jepun, kerajaan tak benarkan. Itu dipanggil risiko pengantaran balik modal dan dividen. So, kerajaan akan mencapuri urusan syarikat. Dia kata jangan bawa keluar. Ataupun bawa sikit. Okay? Ataupun labur semula di Malaysia. Okay? Contohnya, kerajaan sebuah negara melaksanakan kawalan tukar asing menyebabkan subsidi syarikat multinasional hadapi masalah untuk memindahkan keuntungan ke syarikat Indo. Yang nah, mungkin katakan kerajaan Malaysia mengenakan syarat. Kalau nak bawa keluar daripada Malaysia ke luar negara, maksimum $10,000 saja. Katakan syarikat ini dapat untung $5 juta. dolar. So, dia ada masalah untuk bawa balik keuntungan ke negara asing sebab kerajaan mengenakan syarat kawalan pertukaran asing. Okay. one, risiko pertukaran asing. pertukaran asing ni, foreign exchange, kadar ni sentiasa berubah. Mungkin kadar ni naik atau turun. So perubahan ni boleh membawa kerugian pada pihak tertentu. Okey. Jadi kamu sebagai pemilik syarikat mandiri nasional kenalah buat ramalan. Okey, ramalan kadar ni mungkin naik atau turun sebab ada kesan pada peniagaan kita. Tapi ramalan ni selalu ni tak kenalah. Okey. So kadar yang berubah menyebabkan kerugian pada pihak tertentu. Ha, contohnya kenaikan dolar Amerika berbanding dengan ringgit Malaysia boleh menjejaskan operasi perniagaan syarikat elektronik yang mengimport komponen dari luar negara. Kenapa? Bila nilai ringgit jatuh, harga import menjadi mahal. So, komponen yang kita import ni lebih mahal lah. Ha, ni kesan yang kita hadapi. Itu risiko yang berlaku lah sebab kadar ni sentiasa turun naik. Okay? Okay, contoh soalan, nyatakan 5 risiko syarikat multinasional. Okay, just sebut saja risiko kredit risiko politik, risiko ekonomi, okey. Risiko pemilikan ani risiko politik lepas tu talk lepas ah, uh, risiko penghantaran balik modal dan dividen, okey. So senaraikan kamu dapat 5 markah. Uraikan tiga risiko, okey. Satu fakta, satu uraian. Selain cabaran politik dan risiko kredit, uraikan tiga risiko lain. Jadi kamu dapat 6 markah. So asingkan politik dan kredit, sebut yang lain. Ekonomi, okey, all that. Dah. Jelaskan lima risiko yang dihadapi oleh sebuah syarikat multinasional, 20 markah. Jadi, satu fakta, dua urayan, satu contoh. Ataupun satu fakta, satu urayan, dua contoh. Jadi, kamu dapat 20 markah. Okay? So, that's all. Jadi, cikgu dah cover berkaitan dengan syarikat multinasional. Harap apa yang cikgu sampaikan dibantu bantu kamu. Jika ada sebarang kemuskilan, bolehlah kamu letak di bahagian komen. Don't like do, uh, Subscribe. Okay, sorry. Jangan lupa subscribe. Dan like and share ya dengan kawan-kawan kawan. Kawan kamu ya. Alright, that's all.